because pregnant really need, oh, nanti dah tak pregnant dah. Nanti buat. Nanti pregnant banyak kali lagi. Sorry, salah ingatkan buat lagi. The one thing, you slip sideways. Sometimes your hand go. This is very close. You choose one that is the whole mattress. This one, same thing, but you can choose one side hard, one side soft. Oh, can choose, huh? This is 10 inches, the one 13 inches. And the fabric is bamboo fabric. Don't read, it's anti-static also. Yay! Hey, kita ada something! Hey. Kita ada apa? Wow! Cadbury Dairyma Oreo! Wow! Okay, ini dia hantar terus boleh buat kek ni untuk buat kek apa ni? Mini Basque Burn Cheesecake. Wow, dia bagi cheese sekali. Lepas tu dia ada boleh buat macam ni. Wow, serius lah. Semua ada. Cocoa powder dia bagi sekali. Oh, ni kita boleh buat kek batik. Yeay, yang kita dah buat itu kan. And then dia punya baking sheet ni, semua ada dalam ni macam mana cara kita nak buat. Okay, kita buka ni, semua dah ada cara-cara dan bahan-bahan pun dia bagi sekali. Wow, ni personal hadiah daripada Cadbury Oreo. Tak tahu ada jual ke tak. Ha, tengok. Kotak ni pun cantik kan. Ni boleh jadikan harta karun ni. Okay, jom kita masak kek Cadbury Oreo. Yeay, camat raya guys.